وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقه قولي قال تعالى في كتابه العزيز يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد pertama dan utama sekali kita mengucapkan setinggi -tinggi kesyukuran kita terhadap Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat untuk kita hidup yang telah memberikan kita peluang untuk kita bernafas di muka bumi ini dan matlamat utama kita hidup di muka bumi ini adalah untuk kita bersembah kepada Allah Subhanahu wa taala berdasarkan apa yang Allah Subhanahu wa taala telah berfirman Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Alhamdulillah kita pun sudah memasuki bulan Muharram Bulan di mana Allah subhanahu wa ta'ala Di antara bulan-bulan yang Mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Dan insya Allah apa yang telah kita amalkan daripada tahun lepas diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga apa-apa yang telah kita amalkan ia menjadikan penyebab untuk kita memasuki syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan menyelamatkan kita daripada api neraka. Dan insya-Allah pada hari ini saya akan mengongsikan beberapa hadis yang ada kaitan dengan bulan Muharram. Dan sebagaimana jemaah yang dirahmati Allah tahu ada di dalam bulan Muharram ini satu hari ha, ada satu, dua atau tiga hari yang di mana kita amat-amat disunahkan untuk kita berpuasa dan ganjarannya juga telah diberitahu dan telah diberi kongsi oleh oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mari kita tengok hadis yang di dalam bab 225 bab bayan fadli saumil muharram wa sya'ban wal ashhur wa al, wal, ashhuril hurum keutamaan berpuasa dalam bulan muharram sya'ban dan bulan-bulan yang mulia hadis yang bermunyi an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Afdhalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil muharram wa afdhalus salati ba'dal al salatul lail rawahu Muslim yang bermaksud dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda seutama-utama berpuasa sesudah bulan Ramadan ialah dalam bulan Allah yang dimuliakan yakni Muharram dan seutama-utama salat sesudah salat wajib ialah Salatul lail yakni salat sunnah di waktu malam. Jadi berdasarkan apa yang telah diberitahu oleh Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara sebaik-baik masa ataupun di, di antara sebaik-baik zaman yang di mana kita dituntut ataupun kita digalakkan untuk kita berpuasa selain daripada bulan Ramadan iaitu kita berpuasa pada bulan Muharram. Dan selain daripada Muharram, terdapat juga beberapa-beberapa hari yang di mana kita sangat-sangat digalakkan sebagaimana yang telah saya pernah berkongsi di dalam syarahan selepas zuhur juga. Sepuluh hari pertama daripada bulan Zulhijjah di mana Nabi SAW untuk kita menggalakkan untuk kita beramal pada bulan Zulhijjah dan antara amalan yang mudah kita sebagai umat Islam untuk kita melakukan dan untuk kita laksanakan di antaranya adalah puasa. Dan terdapat juga pada bulan yang lepas bu di mana kita disunahkan untuk kita berpuasa pada hari Arafah iaitu pada hari yang ke-9 pada Zulhijjah di mana ganjaran yang Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kita bagi sesiapa yang berpuasa pada hari Arafah akan terhapus dosanya pada tahun yang lalu dan pada tahun yang akan datang. Dan terdapat juga satu hari di mana apabila kita berpuasa pada hari ini pada bulan ini kita akan mendapat gan ganjaran iaitu puasa pada hari yang ke-10 Muharram. Dan apakah fadilat apakah fadilat berpuasa pada bulan Muharram ini pada yang pada hari yang ke-10? Hadis yang berbunyi bab ke-217 bab fadli siya fad, Bab fadli saum yaum arfa wa asyura wa tasua ah. keutamaan berpuasa pada hari Arafah Asyura dan Tasua ah, iaitu pada hari Arafah hari yang ke-10 dan hari yang ke-9 daripada bulan Muharram Hadis yang berbunyi an abi Qatadah radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawm yawmi Arafah qala yakffiru as-sanata al-madiyah wal baqiyah wa huwa muslim dari Abu Qatadah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya perihal berpuasa pada hari Arafah iaitu tanggal 9 Zulhijjah beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda puasa pada hari itu dapat menutupi dosa pada tahun yang lampau serta tahun yang akan datang. Hadis riwayat Imam Muslim yakni hadis ini menceritakan tentang ganjaran hari Arafah. Manakala pada had, pada hadis yang seterusnya wa ani ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yaum Ashura wa amara bi siyamihi muttafaqun alaihi dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada hari Ashura iaitu tanggal 10 bulan Muharram dan memerintahkan umatnya untuk berpuasa pada hari itu pula. Dan apakah ganjaran bulan puasa pada hari yang ke-10 daripada bulan Muharram hadis yang berbunyi wa an abi qatadah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an siyami yaumi ashura faqal yukaffiru as al-madiyah rawahu muslim yang bermaksud dari abu qatadah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya Perihal berpuasa pada hari Ashura tanggal 10 Muharram Beliau sallallahu alaihi wasallam lalu bersabda Puasa pada hari itu dapat menutupi dosa tahun yang lampau Jadi ganjaran bulan Muharram itu Apabila kita berpuasa pada 10 hari bulan Muharram Kita akan mendapat ganjaran di mana Dosa kita yang pada tahun yang lalu InsyaAllah Allah dihapuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jika kita betul-betul berniat mengikhlaskan hati dan kita membuat dan kita berpuasa kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi timbul lagi satu isu berkaitan dengan puasa yang ke-9 iaitu tadi yang saya sebutkan tasua. Apakah tasua itu? Tasua itu adalah hari yang ke-9 pada hari bulan Muharram. Dan kenapa disebutkan tentang sembilan hari bulan Muharram ini? Ini juga disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis yang berbunyi wan an wa an abbas radhiyallahu anhuma qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi' rawahu muslim dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda nescayalah jikalau saya masih tetap hidup sampai tahun hadapan tentulah saya akan berpuasa pada hari yang ke-9 iaitu daripada hari bulan Muharram hadis riwayat Imam Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bercita-cita untuk berpuasa pada hari yang ke-9 daripada bulan Muharram akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dapat melakukan puasa pada hari yang ke-9 kerana tahun yang hadapan di dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat jadi ulama pun bersepakat bahawa 9 hari bulan Muharram juga considered as sunnah yang kita patut ikut iaitu apabila kita puasa pada hari bulan 10 kita juga disunnahkan untuk berpuasa pada hari yang ke-9 daripada Muharram jadi bulan jadi sebaik-baik berpuasa pada hari bulan pada bulan Muharram ini adalah pada tanggal yang ke-9 dan ke-10 Muharram kalau ikut tahun ni insya-Allah 9 Muharram dan juga 10 Muharram akan jatuh pada hari Sabtu dan Ahad ini. Jadi saya sendiri saya sendiri nak mengajak kepada jemaah dan juga diri saya ini agar kita bersama-sama untuk kita berpuasa pada 9 dan juga 10 hari bulan Muharram iaitu pada hari yang pada hari Sabtu dan juga Ahad ini. Ini kerana kalau kita berpuasa pada bulan ini ataupun pada hari yang telah saya sebutkan insya-Allah ganjarannya apa yang tadi saya sebutkan ganjarannya adalah kita adalah dosa kita pada tahun lepas akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sahaja daripada saya. Insya-Allah pada minggu hadapan kita akan sambung kuliah kita selepas Zuhur dalam bab panduan solat solat sunnah. Dan bagi jemaah yang ada persoalan boleh approach saya selepas kuliah ini. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله <سؤال> إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعصر إن الإنسان لا في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته